Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Pada hari ini kita akan belajar pendidikan Islam bidang akidah dengan tajuk Jauhi Syirik. Sebelum itu, mari kita lihat standard kandungan pelajaran pada hari ini ialah memahami dan mengenal pasti konsep syirik sebagai benteng dalam kehidupan seharian. Manakala standard pembelajaran pula ialah menyatakan maksud syirik, menganalisis beberapa dalil nakli yang berkaitan dengan konsep syirik, menghuraikan bahagian-bahagian syirik dan keadaan yang boleh membawa kepada syirik, menganalisis akibat orang yang mengamalkan syirik dan merumuskan konsep syirik dan menjauhi perkara-perkara yang boleh menyebabkan syirik. Apakah maksud syirik? Syirik ialah perbuatan menyekutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Syirik boleh berlaku sama ada dengan perkataan, perbuatan dan i'tiqad. Hukum mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala adalah haram dan dikategorikan sebagai dosa yang paling besar. Seterusnya, mari kita lihat dalil daripada Al-Quran tentang syirik. Firman Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Surah Al-Baqarah ayat 22. Yang bermaksud, maka janganlah kamu mengadakan bagi Allah sebarang sekutu, padahal kamu semua mengetahuinya bahawa Allah ialah Tuhan yang Maha Esa. Jenis syirik. Syirik terbahagi kepada dua, iaitu pertama syirik jalli dan kedua syirik khafi. Baiklah, apakah syirik jalli? Syirik jalli ialah mempercayai atau mengakui bahawa adanya Tuhan lain selain Allah atau menyembah selain Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Syirik jalli dikenali juga sebagai syirik besar. Antara contoh syirik jalli ialah menyembah berhala, menyembah matahari, bulan atau lain-lain, dan meminta doa dan pertolongan selain daripada Allah. Seterusnya, mari kita lihat apakah pula yang dimaksudkan dengan syirik khafi. Syirik khafi ialah tidak meletakkan Allah sebagai yang mutlak dan niat ketika beribadat. Syirik ini dikenali juga sebagai syirik kecil. Antara contoh syirik khafi ialah riak dalam ibadah, iaitu melakukan sesuatu ibadah bukan kerana Allah semata-mata. Seperti seseorang yang melakukan ibadah kerana mahu pujian atau tempat dalam masyarakat. Terdapat satu kisah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan perbuatan syirik. Gerakan dakwah Nabi Muhammad tidak disenangi oleh golongan musyrikin Quraisy. Pelbagai usaha telah dibuat untuk memujuk Nabi menghentikan gerakan dakwah baginda. Antaranya ialah dengan mengajak Nabi menyembah Tuhan secara bergilir-gilir selama setahun. Dengan tegas, Nabi menolak penawaran tersebut dan menyatakan bahawa aku tidak akan menukar agama dan imanku selain daripada Allah walau apa jua keadaan, kerana sesungguhnya Islam adalah agama yang benar. Daripada peristiwa itu jugalah turunnya ayat Al-Quran surah Al-Kafirun sebagai jawapan Allah kepada permintaan musyrikin Quraisy yang sangat melampau. Apakah akibat sekiranya seseorang itu mengamalkan syirik jalli dan syirik khafi? Syirik jalli akan menyebabkan
mantapnya akidah, hilang pergantungan dengan Allah, berdosa besar dan dimurkai Allah, dan yang terakhir kekal dalam api neraka. Manakala perbuatan syirik khafi pula boleh menyebabkan menghapuskan pahala amalan, sukar menerima pandangan orang lain, menimbulkan permusuhan, dibenci masyarakat dan mudah berputus asa. Sebagai kesimpulan daripada apa yang telah kita pelajari pada hari ini, syirik ialah perbuatan menyekutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Kita wajib menjauhi perbuatan syirik yang boleh menyebabkan rosaknya akidah. Baiklah anak-anak, itu saja pelajaran kita pada hari ini. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.